Itulah dia. Itulah dia. Datang shooting selfie. Datang shooting selfie. Buat hai, sama buat, saya. Buat boomerang. Lagi. Saya dan saya dan saya sahaja di sini. Dalam ketuk-ketuk Syakban. Baru habis, belum habis Syawal dah Syakban. Dan saya bersama saya Napi Kasablangkas. Tak ada idea nak cakap. Mewakili FB Media. Diam lah.